Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim beramal mesra dan bersantai dengan penduduk sambil menjamu selera di kedai cendol Songkok Tinggi, Kampung Jiboi hari ini. Penduduk juga tidak melepaskan peluang bersalaman dan bertemu beliau secara lebih dekat. Anwar dilihat meluangkan masa menikmati menu pilihan di kedai itu antaranya laksa Johor, jemput-jemput dan cendol. Anwar kemudian menunaikan solat Jumaat di Masjid Datuk Kerana Petra Lela Muhammad Yusof, Sikamat pada pukul 1.20 tengah hari. Thank you.